Okey, duit yang mana yang sesuai untuk tuan-tuan beli emas? Okey, asasnya tuan-tuan ialah kalau tuan-tuan nak beli emas, pastikan duit untuk simpanan jangka panjang. At least untuk 2-3 tahun. Tapi kalau tuan-tuan nak beli emas dengan duit yang bawah setahun, tuan-tuan, contohnya tuan-tuan nak guna 6 bulan akan datang, nak pergi nak mengerjakan umrah 6 bulan akan datang, simpan dalam bentuk emas, itu bagi saya tak sesuai. Sebab harga emas dalam jangka pendek dia ada turun naik. Tapi dalam jangka panjang, saya boleh katakan harga emas sentiasa naik. Sebab apa? Begini tuan-tuan, saya ambil satu contoh teori satu dinar seekor kambing. 1400 tahun yang lalu tuan-tuan, satu dinar iaitu emas kutulinan 999, berat dia 4.25 gram. Zaman Nabi Muhammad SAW, satu dinar boleh digunakan untuk membeli seekor kambing. Itu harga pasaran seekor kambing ketiga zaman Nabi SAW. Hari ini tuan-tuan, harga satu dinar sekitar RM800 di Malaysia pun masih boleh beli seekor kambing. Okey, tapi tuan-tuan, kalau kita melihat pada harga emas tuan-tuan, sejak 40 tahun yang lalu harga emas sudah naik lebih 3000%. Okey, walaupun harga emas naik tuan-tuan lebih 3000%, bukan bermaksud hari ini kita boleh beli sebanyak 30 ekor kambing. Tak boleh. Walaupun harga emas dah naik, satu dinar tetap boleh beli seekor kambing. Jadi tuan-tuan, emas tidak membuatkan kita lebih kaya. Emas. Tapi emas mengekalkan kekayaan kita. Okey, kalau tuan-tuan simpan duit dalam bank sebagai contoh, kita boleh simpan nombor, tapi kita tak boleh beli, simpan kuasa beli. Nombor mungkin kekal. 10 tahun yang lalu tuan-tuan simpan dalam akaun bank sebanyak, sebagai contoh, 500. Hari ini tuan-tuan, apa yang boleh beli 500 10 tahun yang lalu tak boleh beli dengan 500 hari ini. Maksudnya kita menyimpan nombor, kita tak menyimpan kuasa beli. Jadi kalau tuan-tuan nak beli emas, pastikan duit untuk simpanan jangka panjang, at least untuk 2-3 tahun. Contoh tuan-tuan nak bagi yang muda, yang nak yang bujang nak berkahwin 2-3 tahun akan datang, duit itu sesuai untuk beli emas. Bagi tuan-tuan nak buat simpanan untuk deposit beli rumah, itu sesuai untuk simpan emas. Bagi tuan-tuan simpanan untuk pergi haji, pergi umrah dalam jangka panjang, itu sesuai simpan dalam bentuk emas. Dan bagi tuan-tuan yang nak simpan untuk pendidikan anak-anak, itu sesuai untuk simpan emas. Jadi tuan-tuan, kalau tuan-tuan beli emas untuk simpanan jangka panjang, saya boleh katakan harga emas confirm naik. Tapi kalau di jangka pendek, harga emas sentiasa turun naik. Kalau emas babi gold tuan-tuan, harga emas babi gold berubah setiap 20 minit. Okey, ada naik dan ada turun. Okay? Itu saja tip saya pada hari ini.